di situ awak akan membuat beberapa aktiviti dan ada perasmian rakan selagi sungai sistem oleh pengarah Jabatan Alam Sekitar yang di Perak. Tapi saya perkenalkan, nama saya Mio Isudin bin Marudin daripada Jabatan Alam Sekitar Negeri Perak. Kami sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih di atas kehadiran semua pelajar-pelajar semua daripada Politeknik, daripada UITM, Tapak, daripada JPN, iaitu mewakili. Satu. Kumpulan orang kumpulan dua? 8 orang, kumpulan tiga? Kumpulan 4, kumpulan 5, kumpulan 6, kumpulan 7, kumpulan 8, okey. Lelaki pun hitam. Ismail. Kenapa orang nak ambil Ismail? Awak kena cakap.